Hari ni kita nak hantar budak intern ya pergi kelas lah. Dia request kena hantar dia juga. Ya, macam dia umur 5-6 tahun dulu. Kena hantar. Kakak nak mengawal kakak? Kakak mengawal. Nah, tak apa. Dah kelang kabut dah ni dia. Dah kelang kabut dah. Hey. Itu dia, dia intern dah lari, berlari. Apa isi dalam tu? Berat tak? Dia apa? Cepat. Oh, cepat dia dia nampak kita sudah condition. Oh, without condition. Without apa dia ni? Without condition eh. So maksudnya tak ada condition. Tak ada condition. Apa lagi pesanannya? Banyak pesanan Daddy kakak ya. Daddy boleh check tu. Daddy kat Daddy tu kakak berapa? Tahu. Bagi budak tu credit card. Dia makan senang. Nak makan senang. Dah cekkan jadual dah. Remind kasut. Tak pun lagi. Kakak takut lambat. Tapi nak mami teman macam mana ni? No for parents. Okay, mari balik dulu ke? Mari balik ke?